economic apa orang kata prescription. Penjimatan RM4 bilion yang diraih menerusi penyasaran semula subsidi diesel akan dibelanja bagi menampung keperluan kos pengangkutan awam serta sumbangan tunai ramah STR. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim kata kos bagi STR yang kini memanfaatkan 9 juta penerima sudah mencecah belanja RM10 bilion. Beliau kata demikian ketika berucap pada majlis pimpinan bulanan Kementerian Kewangan MOF. Anwar berkata penyasaran subsidi diesel adalah langkah ketiga dilaksana kerajaan bagi menstruktur semula agihan subsidi negara selepas tarif elektrik dengan penjimatan RM4.5 bilion dan pengapungan harga ayam dan telur RM1.2 bilion. Sementara kita harus bantu rakyat, majoritinya, kita tidak harus beri subsidi kepada golongan maha kaya, industri-industri besar dan orang asing. Bukan diskriminasi kepada orang asing, kerana orang asing itu tidak bayar cukai. Cukai levy yang sangat kecil. Jadi oleh demikian, tanggungjawab kita yang pertama ialah kepada warga negara kita. Dan saya ucap alhamdulillah lah, kerana selain daripada parti-parti dalam kerajaan perpaduan Madani ini, setakat ini nampak kenyataan daripada pimpinan PAS itu agak lunak, tidak menentang, hanya memantau. Tidak ada masalah, kerana pembangkang harus pantau pelaksanaannya, kita pun harus pantau. Dan oleh itu kita harus faham bahawa langkah sebaiknya ialah memberi bantuan kepada yang berhak, ya. Jadi diesel bagi nelayan, pekebun kecil, pengangkutan awam, bas sekolah, pekebun sayur, itu di bantuan atau subsidi itu diteruskan, ditarik subsidi, bukan dinaikkan harga, ditarik subsidi bantuan kepada golongan maha kaya dan orang asing. Itu yang kita lakukan, dan ini langkah ketiga saya pergi yang besar. Yang pertama, tarif elektrik. Itu kurang sangat kontroversinya, kerana kita selamatkan 85% pada rakyat. Ia terkena hanya kepada golongan tertinggi, 15% ke atas dan warga asing. Yang kita dapat jimatkan RM4.5 bilion satu tahun.